Saya hasilkan 300 botol dan 300 botol ni tidak berjaya untuk dijual. Saya ingatkan menjual perfume hanya kena spray perfume dekat orang. Saya pun tak dapat bayangkan yang Sugarbomb akan jadi besar seperti ini hari ini. Saya sendiri pun rasa bangga dengan pencapaian kami. cuma this is only the start. So, saya bermula berniaga Sugarbomb 6 tahun lepas di mana saya bermula di belakang rumah. Ha, saya belajar dulu aeronautic engineering So daripada saya balik di, daripada UK 6 tahun lepas Saya cuba untuk mencari peluang pekerjaan yang berkaitan dengan kapal terbang Tapi industri kapal terbang di Malaysia ni agak limited ha, So saya menganggur selama 6 bulan untuk mencari peluang pekerjaan yang sesuai dengan saya ha, Pada awal-awalnya of course saya rasa Uh, adakah decision saya untuk masuk industri perfume ni betul ataupun tidak kerana saya belajar 6 tahun uh, di dalam industri aeronautical so awal-awal uh, uh, waktu saya buat perfume sugar bomb saya hasilkan 300 botol dan 300 botol ni tidak berjaya untuk dijual jadi um, kerana uh, orang di sekeliling saya yang mengatakan saya merupakan graduate daripada overseas uh, dan tidak bekerja dan menghasilkan bisnes sendiri dan bisnes sendiri pula nampak macam tidak berjaya. So di situ saya lihat oh ada rasa nak give up lah dalam menghasilkan bisnes saya sendiri. Tapi kalau saya give up pada waktu tersebut mungkin Sugar Bomb tiada di sini hari ini. Pada awal-awal pembuatan Sugar Bomb yang hanya menyokong saya adalah keluarga terdekat saya. Jadi kawan-kawan semua mengatakan saya dah belajar jauh di luar negara, kemudian kamu balik dan buat satu bisnes yang mereka lihat tiada potensi pada waktu tersebut. Um, dan saya perlu untuk dan saya perlu untuk meletakkan negatif vibes ke jauh daripada saya. So alhamdulillah kerana semangat kawan-kawan dan juga semangat keluarga yang terdekat, mereka lah yang membuatkan saya terus berjuang untuk terus kembangkan brand Sugar Bomb. Kita bermula dengan hanya tiga orang saja dahulu. Dr. Zamir, saya dan juga seorang yang menguruskan di bahagian penghantaran. So Dr. Zamir dia membancuh perfume, saya packing perfume dan seorang lagi menghantar perfume kepada pelanggan. Pada waktu awal-awal pembuatan Sugar Bomb, produk yang kami hasilkan uh, tidak dikenali lagi oleh rakyat Malaysia. First month saja botol kami tidak terjual 300 botol. Jadi um, sebenarnya adalah kerana kita saya tak ada ilmu pada waktu tersebut. Jadi saya belajar saya belajar macam mana untuk menjual, saya belajar macam mana untuk promote perfume uh, dan akhirnya I manage to break through melalui online. Uh, awal awal saya ingatkan menjual perfume hanya kena spray perfume kepada orang, tapi online pun boleh menjual sebenarnya kerana kita buat marketing shift daripada offline kepada online. Di situ mulanya ramai orang menggunakan sugar bomb dan akhirnya strategi itu menjadi yang membuatkan daripada give up sehingga jadi seperti ini. So kalau ikutkan awal-awal gaji pertama saya saya ingat lagi mungkin RM1000 saja. Kemudian semua keuntungan yang kita ada kita gunakan untuk membeli mesin, membeli botol daripada luar dan juga membeli wangian-wangian yang terbaik untuk dihasilkan untuk menjadikan perfume Sugar Bomb sebagai perfume nombor satu dekat Malaysia. Sekarang kilang kami berjaya menghasilkan 3 juta botol dalam masa satu bulan. Kemudian kami mempunyai sebuah headquarters di Bandar Bukit Raja. Kita ada kilang 3 k di Meru Kelang. Kita juga ada warehouse 1.5 ekar di Kota Kinabalu Sabah dan kita ada warehouse di Bintulu Sarawak. So Sugarman bermula daripada belakang rumah sehinggalah mempunyai sebuah kilang 3 ekar di Meru Klang. So awal-awal saya buat bisnes, ada banyaklah benda yang saya rasa ditipu dan sebagainya mesti ada. So sebagai contoh awal-awal perfume botol kami, kami harga dia sangat-sangat mahal, jadi susah untuk kami jual pada harga yang mampu milik. So saya belajar daripada semasa ke semasa apabila berjumpa dengan orang yang betul alhamdulillah bisnes saya terus berkembang maju so uh, apa yang berlaku semua ada hikmahnya jadi yang apabila saya berjumpa dengan orang yang salah ataupun ditipu kita anggap ia adalah sebagai satu pengajaran untuk bisnes saya so setiap pengajaran yang berlaku itu dia membina kami untuk menjadi jauh lebih baik so we learn from our mistake uh, hopefully there will be lesser mistake yang kita akan buat di masa akan datang kalau awak tanya saya lima tahun lepas, mungkin saya pun tak dapat bayangkan yang Sugarbomb akan jadi besar seperti ini hari ini. Tetapi kerana kita jalan day by day by day, kita lihat sendiri perkembangan dari sebuah bangunan kecil jadi besar-besar-besar. Alhamdulillah, saya sendiri pun rasa bangga dengan pencapaian kami. Cuma this is only the start. Ini barulah permulaan kita harap Sugar Bomb akan terus menjadi kebanggaan rakyat Malaysia. Memang misi dan visi utama Sugar Bomb adalah untuk memartabatkan orang di Malaysia sebenarnya. Jadi seluruh pekerja yang bekerja di dalam Sugar Bomb adalah lokal. Ya, kita nak increase peluang pekerjaan untuk seluruh rakyat Malaysia. Jadi orang-orang yang di seluruh kawasan Meru ni mereka bekerja dengan Sugar Bomb. Dan itu kita kekalkan prinsip kami sehingga ke hari ini. Jadi melihat orang yang tiada kerja jadi ada kerja itu satu kepuasan untuk kami. So, niat kami hopefully dengan adanya kilang sugar bomb yang sangat-sangat besar, kita nak employ lebih ramai orang supaya kita boleh reduce unemployment rate di Malaysia supaya rakyat Malaysia ada pekerjaan di masa akan datang. Saya nampak satu kepentingan untuk mengkongsikan pengalaman yang saya ada kerana kita bermula bisnes dengan tiada duit. Kemudian kita hasil lah. Dalam bahasa mudah dia hasil sikit demi sedikit. Jadi kita tak nak rakyat Malaysia atau mereka yang minat untuk berniaga langgar tembok seperti mana yang kami langgar. nasihat saya untuk mereka yang nak mulakan bisnes, never tunggu perfect baru nak mula. Jangan tunggu perfect baru nak start. You start je dengan apa yang you ada.